ne ithak chanak kha aram yidi aram no ide bas ko man gen khatun nang nak kha sal ba dingan ga shuk te na pli blu ma de ya bani sal dinga bani mai hayang jan wa nga ali khana nang gen je je na sal ga dong ari de ไปบ้านนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปดิอันนี้ก็คงอ่ะหูเอ๊ะดาวบุษนะฮะอันนี้แค่ตรงบ้าอันนี้ชิบุกี้มั้งอ่ะอันที่มันดิหูเฮ้ยนางงูสาดบีริ้งไม่ตรงรังไหมอ่ะอ้าปุ่นจุ๊บเลย Tuan, babi di sini. Pasal apa yang mana? Nukcai jualan dah, nang cakup. Sada bintang perang mana ni? Oh, ini tak kau. Sal dengar, nanti tak kau apa? Tahu mana tak kau ni? Ayam lebakat belum. Ia betul guna nang pelung itu. Ati mandi, ini. Ati mandi. Mau minum? Mandang ba? Ati mandi ini tak kuat. Angan dia ati mandi kau tu bagi dong jadi dong jamu. Mie ongke? Ati baki langko angan dia. Jadi jadi kalau ngomong. Oh, kau? Tahu ati mandi berapa tuan tu? Ati mandi berapa tuan kon? Tuan dia. Abang sempat kujung dia. Angan dia. Ati mandi mana mana dia? Nadi kangkat nak nak berdua kan? Ya kumpul tak tu kan? Ni siapa? Ada ti banggal. Ibu bapa buat ada? Oh. Nama ni? Nama ni apa dia orang? Nama ni? Nadi susu makan ni. Apa nak? Milyar ini. Kowe? Ada. Milyar ini. Susu makan jadi. Ia mukul nak aku cipolok. Tetap nak kuat. Aduh, salba dengan mukat tak. Kamu agaknya biar ini nanti susuma gani mana, pali kong ba? Oh. Nanti nampol lepas kah sumjum tak kaya ba? Uwe. Aduh, amang bet cipulok pun mabak jero. Biar nangu ba, mukro nangu ba, mukang nangu ba, kemudian rong tali kah panama naro? Ya, susum bela gani mana? Apa di napjan wan mukro nangu? Di napja ba. Ayam yang kau dah makan apa jumpa mijau, rica gini shot pun raba. Ya, pali kah panama mana? Susumbra, nama apa dia? Ah, nama nak cari, susumbra kan kita deh. Nama baca nama yang mana? Adi, nak cari yang tu mak? Oh, ini tu? Am, apa ya? Apa nak apa? Alhamdulillah, liuk sih cari tu. Kaya mana tu sama? Berapa? Amra. Biru biru mana? Ini ali kena mana, mana aku ha mandi orang baik baik baik, buncah tadi ya. Kau sih juga orang, tunggu sebentar lagi. Panji kita tipis lagi, tipis kan ya. Apa lah sembunyi? Bihun apa sih kulumnya? Nubelang ah? Tanya ni jangan bihun. Angkun nubelang di nipun ha. Apa lah ni? Sibuk tak kuba? Nubelang di nipun angkun. Apa mana itu? Tahu tu, nak cocok. Ia cocok tu. Ni dia ya. Ya mandi di. Semua gani kampak, berumah. Tak sih, di mandi di kau dah.
บ่ช่วยอ่ะเอ้ยนกแจ้งมั้งนกแจ้งมั้งไปถึงปะเนาะปลาขาสินเอาไปนะป่ะเดี๋ยวนี้กูคิดตรงนั้นสัตว์เป็ดอมอ่ะน่าสักว่าเป็ดตึงดึงเป็ดตังดังมันตากาดีปะรองอย่างมันจะวิชาลิขานปักปักฟ้าที่อย่างนั้นฮะมาใครมากันปีนี้เก่าเรื่องดักคืออันลิขาบรูปิจันนี่นั่นมันเป็นตุกราดิเนี่ยดิมันดิอันลิขาเราชุดมากันนี่อันลิขาคุณกะริคำข้าวคุณมุกน้ำมาตะคุณเนี่ยตักเจ้าเดี๋ยวบอลว่าเขาชินนั่นเนี่ยตรงอะไรช่วยกันมั้งนกแจ้งทุกมาปะนักนี่อากาศนัตนาฮะก็นัตนาหนิทักชิมบุได้นัตกันนาดีทักกันตรงน่าบัดเจ็บนะอาพัชเชียงเนี่ยอาพัลลัสันนี่ไปฮะนกเชื่ออันอันนี้นกอันน่ะอาบ้าเด็กเพื่อนสุดตัวนี้ยังนก